Assalamualaikum. Hai, hari ni saya nak masak oden. Masukkan 2 batang serai yang diketuk. Saya pakai paste tom yum ni. Masukkan sedikit minyaknya. Masukkan 2 sudu paste tom yum. Kemudian saya campurkan dengan paste asam pedas adabi ni. Masukkan setengah paket sahaja. 700 ml air. Masak sehingga kuahnya mendidih. Bila kuahnya dah mendidih, masukkan fishball kesukaan korang. Saya pakai jenama mushroom. Masukkan pucuk ikan. Masak lagi sehingga mendidih. Dan bila dah mendidih, cucukkan pada lidi. Dah siap, bolehlah dihidangkan. Selamat mencuba ya. Like dan share. Subscribe YouTube channel saya. Terima kasih. Bye.